Isu di luar padang langsung tidak mengganggu fokus Melaka FC menjelang saingan Liga M3 dan difahamkan, bekas pemain tengah KL City, Fakrul Aiman Sidit bakal menyertai pasukan itu musim ini. Kabar angin perpindahan Fakrul Aiman itu dikongsikan oleh wartawan Astro Arena, Zulhelmi Zainal Azam di Twitter. Fakrul Aiman dijangka menambah pengalaman dalam pasukan.